jarang terlalu. Kira tuan ni, buat di kalman gimana tak suruh ke dua paiman dengan mat di timur dah. Kami tak tahu ya. Pakai tamat aja belak. Belaki. Ati tindak lagi tu asam maya, dah kita buku maya. Babatitnya kiot samo tak gitu. Masih sama, ni muka. Pas-pasalida mat. Nya di masuk sudah. Ya goreka ini lagi kerap tunda kayu ni. Ni. Kumanus kus dah. Bagtu lagi ini tambah kuah. Digoseng kayu. Ikan palit rasun ani umisim kan smile kunadan. Tamo na ni inang dap ang dagsuso ko ba? Mga kapde inang dap, pupo ko na nakatagpasuso. Ay, Adriana na ya. Dito tiko ni Adriana. Smile ka nun eh, smile. Hi, ko naman. Hi. Hai, kanam. Hai, kanam. Mamaya
narin.